Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pada hari ini, saya dan ahli kumpulan akan membentangkan dan membincangkan topik yang bertajuk kohesi, koheren dan aplikasi kejelasan dalam menganalisis penulisan akademik Sebelum kita mulakan, izinkan kami untuk memperkenalkan diri kami terlebih dahulu Saya, Muhammad Izzat bin Muhammad dan nombor angka giliran saya, 2025102310059 dari unit Bahasa Melayu 3. Nama saya Nurkistina Umairah binti Muhammad Yusri dengan angka giliran 2025102310075. 0.25 1023 1.00 72 Hari ini, bagasai nilai kita. Pada hari ini, kami akan membentangkan tiga aspek penting dalam penulisan akademik, iaitu konsep kohesi, konsep kohiran, dan kejelasan dalam analisis artikel akademik. artikel yang dianalisis oleh kami bertajuk Kajian Literatur Sistematik Kesihatan Mental di Malaysia. Artikel ini telah ditulis oleh empat orang penulis Tiga daripadanya merupakan penuntut ilmu daripada Pusat Kajian Psikologi dan Kesejahteraan Manusia Universiti Kebangsaan Malaysia UKM iaitu Fauzia Yusof, Norbaiyah Abdul Kadir dan Siti Marzia Zakaria. Manakala seorang lagi merupakan penuntut ilmu daripada Universiti Sains Islam Malaysia iaitu Normaliza Malik. Penulisan artikel ini telah diterbitkan pada 27 Disember 2022 konsep bagi kohesi. Kohesi bermaksud hubungan erat atau kesatuan antara unsur-unsur dalam sesuatu teks atau wacana seperti kosakata, frasa dan juga ayat. Kohesi ini bertujuan supaya hubungan ini saling bertautan dan membentuk kesinambungan makna. Di dalam buku penulisan akademik terdapat ramai tokoh yang menyatakan maksud bagi kohesi. Menurut Husin Fatih 2016 Poesi ialah tautan yang merujuk kepada elemen formal bahasa dalam wacana atau teks. Tautan ini bermaksud keserasian hubungan antara satu unsur linguistik lain dalam sesuatu wacana untuk menghasilkan wacana yang lengkap. Poesi ini juga sangat penting kerana ia merupakan salah satu ciri yang mewujudkan keutuhan wacana dalam sesebuah penulisan. Seterusnya, Mari kita lihat bagaimana konsep kohesi diaplikasikan dalam artikel jenis yang kami pilih. Terlebih dahulu, kita lihat di bahagian pengenalan. Pada perenggan pertama di ayat pertama, penularan wabak COVID-19 di seluruh dunia telah memberi kesan terhadap pelbagai sudut kehidupan manusia. Pada ayat yang seterusnya, penggunaan kata wabak ini merujuk kepada wabak COVID-19 yang digunakan pada ayat pertama tersebut. Pada perenggang kedua pula, kata hubung tetapi digunakan untuk menghubungkan dua atau lebih maksud kesihatan yang seperti dinyatakan iaitu kesihatan adalah bukan hanya sekadar bebas dari penyakit tetapi kesihatan juga adalah keadaan fizikal, mental dan juga emosi yang sehat dan sejahtera. Perkara ini menunjukkan bahawa Konsep posisi itu diaplikasikan dalam pengenalan tidak kira perenggan pertama maupun perenggan yang kedua. Kita lihat pula pada bahagian metodologi. Pada bahagian ini kita dapat lihat bahawa penggunaan perkataan meta-analisis diulang beberapa kali. Perkara ini menunjukkan bahawa kaedah utama yang dilaksanakan semasa menjalankan kajian ini ialah secara meta analisis. Selain itu, penggunaan perkataan kajian ini juga memberi fokus kepada kajian yang sedang kita bincangkan dalam metodologi ini untuk tidak terpesong dari tujuan utamanya. Seterusnya, perkataan tersebut juga digunakan untuk merujuk semula kepada frasa yang disebut dalam ayat yang sebelumnya iaitu artikel kajian berkaitan kesihatan mental di Malaysia. Perkara-perkara ini menunjukkan bahawa kohesi wujud di bahagian metodologi ini. Kita lihat pula pada bahagian hasil kajian. Terdapat dua konsep kohesi yang diaplikasikan dalam artikel jurnal ini yang pertama pada ayat yang pertama menurut Muhammad Najib 2003 soal selidik adalah instrumen yang cuba mendapatkan respon yang lengkap daripada responden kerana ia bergantung sepenuhnya kepada kemahuan responden kajian penggunaan kata ganti nama diri ia digunakan untuk merujuk kepada maksud soal selidik yang dinyatakan pada ayat tersebut seterusnya pada ayat yang kedua responden akan memberikan jawapan yang sebenar berkaitan dengan diri mereka dalam keadaan yang sukarela penggunaan kata ganti nama diri mereka juga merujuk kepada responden yang disoal selidik dalam kajian ini untuk mendapatkan respon Seterusnya, saya akan membentangkan konsep koheren dalam penulisan akademik Pertama, mari kita fahami maksud koheren terlebih dahulu. Koheren merujuk kepada kesatuan dan keterpaduan idea dalam sesuatu teks atau wacana di mana setiap ayat atau perenggan saling berkaitan dan tersusun secara logik sehingga menghasilkan makna yang jelas dan mudah difahami oleh pembaca. Menurut Nisafia Karim, koheren bermaksud keutuhan ideal dalam sesebuah teks yang menjadikan ayat-ayat dan perenggan saling berkaitan secara logik dan tersusun. Dalam erti kata lain, koheren memastikan sesuatu karangan atau wacana mudah difahami oleh pembaca. Asma Haji Omar pula menyatakan bahawa koheren membolehkan teks difahami secara menyeluruh kerana wujudnya kaitan semantik dan konseptual antara bahagian-bahagian wacana. Yang kedua, koheren berbeza daripada kohesi. Seperti yang kita tahu, kohesi lebih menekankan hubungan dari segi bentuk bahasa seperti penggunaan penanda wacana, kata ganti nama dan pengulangan perkataan. Namun, koheren menekankan hubungan dari segi makna dan idea supaya mesej yang disampaikan jelas dan tidak bercanggah. Sebagai contoh, jika kita menulis tentang pentingnya amalan membaca, semua ayat dalam perenggan tersebut harus menjurus kepada topik yang sama, iaitu kepentingan membaca, bukan menyimpang kepada topik lain seperti hiburan atau sukan. Susunan ayat juga perlulah logik dan beraliran. Contohnya, daripada sebab kepada kesan atau daripada umum kepada khusus seterusnya saya akan menerangkan contoh konsep koheren berdasarkan artikel yang kami pilih jika kita lihat pada petikan teks yang tersedia ayat pertama penularan wabak ini sekaligus memberikan impak yang kurang sihat dalam setiap aspek kehidupan Abdul Rashid ITL 2020 ayat yang kedua aspek kesihatan psikologi individu juga akan menerima kesan hasil daripada perubahan norma dan gaya hidup hasil daripada wabak berterusan mengapa kedua-dua ayat ini dianggap mempunyai konsep koheren kerana ayat kedua menjelaskan kesan yang dinyatakan dalam ayat pertama dengan memberi fokus kepada satu aspek iaitu aspek psikologi. Ini menunjukkan koheren dapat dilihat melalui keukuhan idea dan hubungan logik antara ayat serta perenggan. Secara ringkasnya, kesinambungan idea yang logik dan jelas. Seterusnya, kita akan menganalisis konsep koheren dalam penulisan artikel melalui aspek penggunaan penanda wacana. Di sini, saya sertakan tiga contoh. Contoh yang pertama, manakala dasar kesihatan mental 2012 pula menjelaskan kesihatan mental sebagai individu, kelompok dan persekitaran mampu untuk berinteraksi antara satu sama lain bagi mempromosikan kesejahteraan subjektif secara optimum dan penggunaan keupayaan kognitif, efektif dan perhubungan ke arah pencapaian matlamat individu dan kumpulan. Contoh yang kedua, oleh yang demikian, setiap individu perlu menjaga kesihatan mental bagi membolehkan mereka menghadapi situasi menekan dengan tenang dan positif. Contoh yang ketiga, namun sekiranya kesihatan mental terjejas seseorang itu akan berhadapan dengan suatu keadaan yang dipanggil maladaptasi ketiga-tiga teks tersebut menggunakan penggunaan penanda wacana dan struktur logik seperti manakala oleh yang demikian dan namun ini membantu menunjukkan hubungan antara idea penanda wacana ini berfungsi menghubungkan pernyataan daripada penjelasan umum kepada sokongan tambahan hingga kesimpulan dan akibat. Ini menunjukkan aliran pemikiran yang sistematik dan lancar. Akhir sekali, bagi analisis konsep koheren yang dapat saya bentangkan di sini ialah keterkaitan semantik antara perenggan. Mengapa saya berkata sedemikian? Kerana semua perenggan berkisar tentang satu tema utama iaitu kesan COVID-19 terhadap kesihatan, khususnya kesihatan mental. Tiada idea yang menyimpang daripada topik tersebut kerana hubungan makna antara perenggan menjadikan keseluruhan teks mudah dipahami sebagai satu unit makna yang utuh. Kesimpulannya, contoh teks ini dianggap koheren kerana idea-idea yang disusun secara logik dan berurutan. Hal ini bermaksud daripada umum kepada khusus. Seterusnya, ayat dan perenggan saling melengkapi makna. Di samping itu, penanda wacana yang digunakan adalah untuk menunjukkan hubungan antara idea. Dan akhir sekali, tema utama dikekalkan sepanjang teks tanpa penyimpangan. Seterusnya, konsep kejelasan dalam analisis penulisan akademik. Kejelasan merupakan aspek yang sangat penting dalam penulisan kerana ia menentukan sejauh mana pembaca dapat memahami mesej dan hujah yang disampaikan oleh penulis tanpa sebarang kekeliruan. Dalam konteks analisis akademik, kejelasan membantu pelajar memahami isi, ucah dan metodologi penulis asal dengan lebih mendalam dan tepat. Maka, kejelasan bukan sahaja tentang gaya bahasa tetapi juga tentang bagaimana maklumat itu disampaikan dengan teratur dan mudah difahami. Kejelasan dalam bahasa penulisan akademik Bahasa yang digunakan dalam penulisan akademik perlu tepat, jelas dan mudah difahami. Penggunaan istilah akademik mestilah sesuai dengan bidang kajian namun tidak boleh terlalu kompleks sehingga mengaburkan maksud asal. Contohnya, penggunaan istilah seperti meta-analisis reka bentuk kajian dan kaedah pengumpulan data menunjukkan penulis memahami istilah akademik yang berkaitan. Tetapi, pada masa yang sama, memastikan pembaca tidak keliru. Gaya bahasa yang formal dan objektif menjadikan analisis lebih berwibawa dan profesional. Kejelasan struktur dalam analisis penulisan akademik. Struktur yang jelas amat penting dalam analisis akademik. Setiap perenggan perlu mempunyai idea utama yang disokong dengan bukti atau hujah daripada artikel asal. Struktur yang tersusun membantu pembaca mengikuti aliran pemikiran penulis dengan mudah. Dalam contoh artikel yang dianalisis, struktur kejelasan dapat dilihat pada susunan bahagian seperti abstrak, pengenalan, metodologi, hasil kajian dan kesimpulan. Setiap bahagian memainkan peranan penting dalam menyampaikan maklumat secara sistematik. Komponen kejelasan struktur artikel yang sistematik. Artikel yang baik mempunyai struktur yang sistematik. Pertama, abstrak memberi gambaran awal tentang keseluruhan kajian termasuk tujuan, kaedah dan dapatan utama. Kedua, pengenalan membentangkan latar belakang isu, contohnya kesihatan mental akibat COVID-19 dengan data sokongan dari Kementerian Kesihatan Malaysia. Ketiga, metodologi dijelaskan langkah demi langkah termasuk penggunaan pengkalan data seperti Science Direct dan Google Scholar. Keempat, hasil kajian diuraikan dengan jadual dan data terperinci. Akhir sekali, kesimpulan dan cadangan dirumus dengan mengaitkan dapatan kepada objektif kajian. Struktur ini menunjukkan kejelasan yang tinggi dalam penyampaian analisis. Kejelasan India Penjelasan idea bermaksud penyampaian isi utama yang tersusun dan fokus kepada topik yang dikaji. Dalam artikel yang dianalisis, idea utama berkisar tentang kesihatan mental petugas kesihatan akibat pandemik COVID-19. Penulis menjelaskan hubungan antara pandemik dan kesihatan mental dengan logik yang mudah difahami. Ini menunjukkan bahawa idea yang disampaikan secara berfokus dan tidak menyimpang daripada objektif kajian. Kejelasan idea memastikan pembaca memahami ini bagi artikel dengan cepat tanpa perlu nafsi sendiri maksud penulis. Kejelasan tujuan Setiap penulisan akademik mesti mempunyai tujuan yang jelas. Dalam artikel ini, tujuan kajian dinyatakan secara terus melalui empat objektif utama objektif tersebut membantu pembaca memahami arah dan fokus kajian yang dijalankan. Kejelasan tujuan juga memastikan penulis tidak tersasar daripada maklumat asal penyelidikan. Ini merupakan elemen penting dalam analisis akademik kerana ia menunjukkan konsistensi antara objektif, metodologi dan hasil kajian. Kejelasan rujukan Kejelasan juga dapat dilihat melalui cara penulis menggunakan rujukan dan bukti. Penulis menyokong setiap pecah dengan data, jadual dan sumber akademik yang sahih ini bukan sahaja meningkatkan kredibiliti kajian tetapi juga menunjukkan bahawa analisis dilakukan berdasarkan bukti yang kukuh. Dengan menyertakan sumber yang jelas, pembaca boleh menilai ketepatan maklumat yang dikemukakan. Maka, kejelasan rajukan memainkan peranan penting dalam meneguhkan kualiti penulisan akademik. Sebagai penghujung bicara, dapat kami simpulkan bahawa kohesi, koheren dan kejelasan ialah tiga elemen penting yang saling melengkapi dalam penulisan akademik. Kohesi memastikan hubungan bentuk bahasa seperti penanda wacana, kata ganti nama dan pengulangan perkataan digunakan dengan betul untuk menghubungkan ayat. Koheren pula menjamin keutuhan idea dan kesinambungan makna agar penulisan tersusun serta mudah difahami. Sementara itu, kejelasan membantu penulis menyampaikan mesej secara tepat, padat dan tidak mengelirukan pembaca. Apabila ketiga-tiga elemen ini diaplikasikan secara seimbang, penulisan akademik akan menjadi berstruktur, bermakna dan berkualiti tinggi, seterusnya memudahkan penyampaian ilmu dan kefahaman pembaca.